Pejabat Perdagangan Dalam Negeri, Operasi dan Kepenggunaan KPDNKK Kelantan menggesa pengguna di negeri itu menghentikan sikap suka menularkan perkara yang tidak sahih di media sosial. Pengarahnya Dato' Abdul Ghani Harun mengulas mengenai tular berhubung ayam tidak disembelih yang didakwa dijual di sebuah pasaraya di Kota Baru dan selepas menjalankan siasatan ia didapati tidak benar. Tegasnya tindakan terbabit boleh menimbulkan keresahan orang ramai sekaligus menjatuhkan reputasi syarikat yang menjadi mangsa tular tersebut. Pengguna sebaliknya perlu merujuk kepada pihak JAKIM dan KPDNKK sendiri dan bukannya membuat tuduhan palsu. Beliau memberitahu pemerintah selepas melancarkan jualan murah Hari Raya Aidil Adha di Pasaraya Ekon Jaya, Kuala Kerai. Tegasnya mana-mana peniaga yang menjual ayam tidak disembelih mengikut syarak akan dikenakan denda maksimum RM100,000 di bawah Akta Perihal Dagangan.